Sepanjang Ramadan, kumpulan memerlukan mendapat perhatian pelbagai pihak yang tampil menghulurkan sumbangan. Tidak terkecuali Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, MAPIM, yang menyantuni 1,000 asnaf di Kedah. Program Jelajah Peduli Ummah selama 2 hari di Kedah menyantuni kumpulan sasar di Sik dan Baling. Dan berikut reaksi penerima bantuan. Buat takaklah saya duduk ni, elektrik pun tak ada lah. Cuma ayam saya guna ayam bukit. Cuma lampu tu saya guna generator. Generator pun sumbangan lah dari korporat. Takaklah ni persiapan raya tak ada lagi. Kuih pun tak ada. Pakai baju pun tak belilah. Program serupa di Zon Utara ini akan berakhir 23 Mei ini. Sehubungan itu, mana-mana pihak yang ingin menghulurkan bantuan terus ke akaun tabung kemanusiaan MAPIM seperti tertera.